Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah SWT. Apa khabar hari ini Bapak, Ibu, Tuan, Puan? Bersama lagi dengan Pak Haji dalam kita belajar ilmu herba, ilmu pengobatan herba yang sudah langka ni. Mudah-mudahan masih ada lagi minat, orang yang minat, yang nak mengetahui khususnya tentang ilmu ini yang sudah kadang-kadang jarang-jarang. Jadi oleh sebab itu maka hari ini kita belajar bersama dengan Pak Haji. Kita teruskan lagi tentang diagnosis pada jenis-jenis darah. Semalam kita telah pun membincangkan tentang darah grup apa ya, A dan B ya. A dan B, hari ini AB dan juga O ya, AB. A ini iaitu jenis apa yang kita panggil sanguine yang popular. Di mana dia berada, di situ majlis menjadi ramai, jadi majlis itu gembira, dia menggembirakan, banyak teman, banyak orang suka kepadanya. Sebab apa? Sebab dia menggembirakan. Kalau dia datang, wah ya, kalau bahagian promosi bercakap, oh banyak sekali patah perkataannya. Ya, orang lain dah habis dah. Jumlah kota perkataan dah habis, dia tak habis-habis lagi. Cakap banyak. Kalau macam burung apa ya, burung apa. Di sini ada di tempat Pak Haji ni di Gunung Jeran namanya burung murai, burung murai. Kalau dia bunyi, masya-Allah, tak habis-habis. Ya, termasuk juga banyak jenis ya, murai batu pun ada, tetapi sekarang sudah ada lesennya untuk memeliharanya. Baik, masya-Allah. Namun begitu, ya kita perlukan orang sebegini untuk menceriakan kehidupan kita. Untuk menjadi penawar, jadi penghibur. Ya, itu di antaranya. Okey, yang keduanya ya, daripada golongan darah B yang kita kata flegmatik yang damai-damai, dia tenang-tenang saja. Semalam ya pun dia tenang, hari ni pun dia tenang. Dia tengok angka orang meninggal, dia pun tenang. Dia tengok berlaku COVID-19 ini, dia tak ada rasa apa-apa, dia tenang-tenang saja. Begitu. Yang susahnya lingkungan dia. Ada pun tak mengapa, tak ada pun tak mengapa, ya, dapat bonus pun tak mengapa, tak dapat bonus pun tak mengapa. Dia tenang-tenang saja. Jadi namanya itu ialah flegmatik yang damai, sabar, ya. Dan kebanyakannya kalau kita nak tengok di sudut tubuh badan seorang, kita boleh baca ya. Ini Pak Haji belajar ya tentang ini. Tengok kat sini, tengok kat telinga ni. Ni. Kalau telinga ini kita tengok orang tu telinga tu agak macam telinga Pak Haji ni agak labuh okey. Itu banyak sabar lah. Sabar tu. Sama ada dia grup daripada grup A atau B. Kalau labuh. Tapi kalau tajam itu, nipis itu berani, setia. Itu sama ada AB atau O. Jadi kalau kita tengok, boleh tengok telinga orang, kita sudah tahu ni AB atau O saja. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu seseorang itu banyak kelebihannya. Ya, tidak ada. Jangan sebut ini darah ni bagus, ini tak bagus, ni tidak ya. Semua orang Allah ciptakan ini ada fungsi-fungsinya. Jangan diskredit orang, jangan pandang orang rendah, jangan menghina orang, siapa pun dia. Ya, pasti ada kelebihan. Ingat ya, dalam hidup kita ini jangan suka untuk menjadi hakim untuk menentukan dia tu siapa. Yang penting siapa kita. Yang penting bukan tunjuk orang tu masuk neraka. Orang ni masuk neraka, orang ni masuk neraka. Jangan sebut begitu ya. Kita pun tak tahu kita masuk syurga atau tidak. Cuma kita mengharapkan kalau kita mahu masuk syurga, minta juga keampunan untuk saudara-saudara kita. Ya, jadi oleh sebab itu maka kita mengharap Rasulullah SAW itu sifatnya sangat mengharap. Kalau dilihat ada orang yang bukan Muslim ya, yang meninggal dunia, nampak kesedihan di wajah Rasulullah SAW. Kesedihan. Dia bukan nampak gembira, dia nampak sedih. Ya. Jadi oleh sebab itu Rasulullah itu sangat menghormati orang. Dia sangat-sangat menghormati orang. Sangat tinggi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ya. Itu di antaranya. Baik, pada hari ini kita belajar lagi tentang AB, ya. AB ni iaitu kita panggil melankoli, ya. Melankoli iaitu AB. Dalam banyak-banyak darah ini yang disebutkan bahawa ini satu darah yang intelijen, cerdik, pintar. Jadi hakim, hakim, pengacara, inilah pintar. Tetapi nak sebut bahawa B+, B+ itu kalau berdasar kepada pemerhatian Pak Haji, dia juga masuk dalam kategori AB, intelijen, cerdik. Seorang mempunyai darah B+ boleh melakukan kerja 5 orang. Pintar, dia intelijen, dia boleh membaca kehadapan, ya. Kerana orang yang ada AB ini, dia yang pertamanya dia memang seorang penganalisa. Dia akan penganalisa, dia pemikir, dia juga suka kepada plan, ya. Nak buat satu kerja mesti buat plan dan berperaturan. Itu dia daripada grup darah AB, ya. Dan dia tidak mahu buat kerja begitu-begitu saja, tak mahu. Jadi oleh sebab itu, maka kalau kita tengok atas mobilnya cantik, bersih, wangi, di kamar tidurnya Masya Allah tersusun elok, di rumahnya tersusun elok dan sebagainya. Beza dengan orang yang B, B rumahnya berantakan, ya. Bukan semua, ya, bukan semua, tapi ada yang bagus. Apapun, ya. Cuma ini sebuah analisa umum, ya. Itu adalah antaranya. Jadi oleh sebab itu, kalau kita naik atas satu mobil, satu kereta orang lah, kita tengok, kita dah tahu ini jenis darah apa. Kalau bersih saja ini mesti AB atau O ni. Tetapi kalau tengok ada lagi makanan semalam masih terbungkus di situ, ada lagi pampers anak masih ada kat belakang tu, ini jenis sama ada, ianya kemungkinan besar jenis B. Damai-damai. Itu di antaranya. Okey, baik. Apa sebenarnya yang tak boleh dimakan oleh grup AB ini? Antaranya iaitu daging lembu, kerbau ataupun sapi, ya. Tak boleh makan. Ayam itik pun tak boleh. Telur itik pun tak boleh. Itu dia, agak sikit banyak, ya. AB ini. Dan begitu juga dengan rusa, ketam dan lobster. Kalau masih ingat, semalam Pak Haji dah sebut dah bahawa ayam ni kebanyakannya jangan makanlah. Kalau sedang sakit dalam perawatan, jangan makanlah. Ternaklah ayam sendiri, ya. Ayam kampung untuk kita makan. Nak ternak di mana? Ternak di mana boleh? Di rumah kita, nanti jiran-jiran marah? Tak marah. Yang kita tak ternak, jiran marah. Kenapa? Sebab nanti kita ternak, kita bagi sama jiran sedikit. Jiran marah sebab ada bau, ada lalat. Peternakan kita tak ada bau, tak ada lalat. Kenapa nak dimarah? Jadi itu adalah di antaranya. Jadi kita ternak ayam tu sama seperti ternak burung. Cantik, untuk kecantikan. Itu di antaranya. Begitu juga, tak boleh ambil sos tomato, tak boleh ambil jagung, tak boleh, ya. Pisang, harum manis je lah, harum manis. Orang yang ada AB, harum manis bukan boleh, ya. Jangan banyak sebab nanti ngilu tulang, ya. Sebab sifatnya, kelebihannya itu dialah pada masa tulang. Belimbing juga tak boleh. Kelapa, macam mana kelapa ni? Kelapa tak boleh juga. Banyak tak boleh, Body lima boleh tak? Tak boleh juga body lima ni. Jadi nak sebut sikit bahawa ada orang banyak sekali menjual jus delima. Bagus sekali. Delima ni bagus, aromat. Bagus sekali. Tetapi jangan bagi orang yang ada darah rendah minum pati delima atau jus delima. Sebab kalau kita minum dia, nanti dia boleh jatuh. Dia boleh jadi jatuh dan dia boleh jadi pengsan. Sebab apa? Sebab dia sangat-sangat kuat menurunkan tekanan darah. Dia darah rendah dah, sampai berbuih mulut tu nanti. Jadi oleh sebab tu hati-hati kalau nak ambil, jangan terlalu kental. Kalau kita ambil jus delima misalnya, tiba-tiba pusing saja, pening saja, itu menandakan darah kita rendah.
Awas ya, awas sedikit cara nak mengambilnya. Masya Allah, buah derima ni kita tengok ya, derima yang sangat baik untuk jantung ya. Tengok dia warna merah, baik untuk jantung. Seterusnya peria juga tak boleh ya, kacang hitam juga tak boleh. Kopi ya, kopi juga ada masalah ni kepada orang yang ada darah AB ni. Tapi kopi herba insya-Allah. Ya, kopi herba. Ambil saja ni kopi Radik Pak Haji ni. Ambil ni. Oh, macam mana pula kopi tak boleh minum, kopi Radik Pak Haji boleh minum? Macam mana? Ini dah bias ni. Ya, ilmu sudah tak jujur ni. Tak, bukan begitu. Dengar dulu dia punya penerangan. Dalam kopi Radik ini ada herba. Yang kita nak suruh orang minum tu nak minum herba atau nak minum kopi? Kalau bagi Pak Haji nak suruh orang minum herba setiap hari, jenuh kita suruh minum rebus, dia tak mau. Seduh-seduh, dia tak mau. Kita kata ambil herba didih, dia tak mau. Ambil herba bentuk kapsul, lagi dia tak mau. Sebab dia nampak tu macam obat. Macam mana nak buat? Kita kena ada satu cara bagaimana supaya orang boleh ambil herba setiap hari. Kita kena tengok apa yang dia suka minum pada setiap hari. Kebanyakan di dunia ini orang suka minum kopi. Malah itulah dia kebijakan kita. Masukkan herba ke dalam kopi. Biar orang tu rasa dia minum kopi, tapi sebenarnya kita sedang melayani dia dengan herba. Itu sebenarnya. Jadi oleh sebab itu minuman yang dia makan dan dia minum itu menjadi obat. Biarkan makananmu menjadi obat. Biarkan obat menjadi makananmu. Jadi tak susah. Misal kata dalam keadaan sekarang ni, ya, keadaan virus COVID-19 ini, mudah kan nak suruh orang makan herba. Mungkin orang akan makan kalau dia takut. Aku takutlah Pak Haji. Lepas tu Pak Haji sebut cari kopi Radik. Dia minum tak? Minum. Sebab apa? Sebab takut. Itu tak boleh. Sebab ketakutan itu dia tak berpanjangan. Habis ketakutan, habislah. Tetapi kita nak supaya dia ada wa'yun. Ni bahasa istilah Arab dia. Wa'yun ini kesedaran. Minum untuk jadi obat. Jadi oleh sebab itu maka kita gunakan kopi ni. Kalau kopi saja taklah dicadangkan sebab dia asid. Kopi itu kalau ada ada gastrik, minum kopi lagi gastrik. Kopi yang kita keluar, kopi Radik itu kalau gastrik minum malah hilang gastriknya. Kopi kalau kita minum susah tidur pada waktu malam, malah kopi kita minum boleh tidur pada waktu malam. Cumanya kalau orang itu terlalu serius, tak mau tidur pada waktu malam, ambil kopi Himalaya yang ada sedikit garam bukit Himalaya, banjaran Himalaya. Salah satunya yang ada di Pakistan, memanjang sampai ke sempadan di China antaranya. Baik, itu di antaranya. Dan orang yang ada darah AB ini, dia mentega, soda juga harus dikurangilah. Maksud Pak Haji itu dikurangi. Aiskrim boleh tak? Aiskrim tak boleh. Aiskrim ni lah yang enaknya. Kalau semua tak boleh begini, Pak Haji, nampaknya macam mana? Yang saya darah AB, saya tak boleh ambil banyak ni. Dengar betul-betul ya, yang kita tak boleh ambil ni bila kita sakit. Kita sedang mengamalkan herba. Kita sedang menggunakan herba. Jadi kita kena mencari pengelasan. Yang Pak Haji sebut ni satu list. Tengok mungkin daripada 20 list yang diberikan itu mungkin ada 5 yang berbisa untuk kita. Bukan bisa boleh, bukan, yang beracun untuk kita. Mungkin kita beracun dengan lobster, walaupun lobster yang paling sedap. Moga-moga kalau kita nak racun, biarlah kita racun udang, jangan lobster. Pasal apa? Lobster tu sedap. Tapi kalau lobster tu mahal, macam mana? Biarlah kita racunnya dengan lobster, udangnya tidak. So boleh kita ambil udang. Jadi begitulah pengkelasan. Yang Pak Haji sebut tadi angkubah tu bukan semestinya ini bukan semestinya.
Ya, secara umum kita sebut bahawa orang yang melankoli ini, orang yang penganalisa ini, orang yang ada AB ini, orang yang suka plan ini, suka catat, suka graf, suka intelijen lah. Bukan suka intelijen, tetapi dia tu intelijen, pintar. Pintar. Brilliant dengan intelijen ni sama tak? Intelijen, intel. Satu lagi brilliant, pintar juga. Rasulullah itu intelijen atau brilliant? Masya Allah. Ya. Banyak sekali ya kalau kita nak menganalisa pada susuk tubuh Nabi SAW. Rasulullah itu dia ada sifat siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Bila sebut tentang fatanah ini, yakni bijaksana ni, ya, benar, siddiq, amanah, tabligh, menyampaikan, fatanah, bijaksana ni, dia merangkumi brilliant dan intelligent. Rasulullah SAW itu pemikirannya sangat-sangat cerdas, tidak berjaya ditangkap kalau orang itu tidak faham. Tengok dalam perjanjian Hudaibiyah. Tengok apabila Rasulullah SAW memberi sesuatu keputusan, perfect keputusannya. Sebab apa? Sebab yang Rasulullah cakap itu bukan daripada beliau sendiri, bukan daripada baginda sendiri, tetapi datang daripada Allah. Itu di antaranya. Jadi sebab itu, ya anak-anak muda, orang tua pun, ya, hormati, kasihi Rasulullah SAW. Kalau kita tidak mengasihi Rasulullah SAW, kita tak baca sirah Rasulullah, kita tak cuba untuk melihat siapa sesusuk tubuh Nabi SAW ini yang tak jadi idola kita, yang tak jadi ikon kita, maka masalah. Sebab orang-orang ikon kita itu, kalau kata artis, banyak bunuh diri juga. Ya, kita kena tengok seorang yang perfect, yang Allah Ta'ala tunjuk. Rasulullah itu yang Allah Ta'ala tunjuk. Allah yang menunjukkan sesusuk tubuh itu. Jadi oleh sebab itu, maka baca sirah. Sirah tu apa ya? Sirah tu apalah pula? Sirah tu sejarah. Oh, sejarah itu sirah. Sirah itu pada Rasulullah SAW disebut sebagai sirah. Sirah Nabi SAW. Itu yang kita ingat. Bila orang sebut SAW, kita kena jawab SAW. Ya. Jadi itu kena boleh membeza. Rasulullah itu SAW. Kalau Nabi-Nabi lain, alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam, Nabi Isa alaihi salam, Nabi Adam alaihi salam, Nabi Zakaria alaihi salam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita membaca sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi itu adalah di antara yang kena banyak kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah. Baik. Kita pergi kepada yang keempat, ya. Yang keempat iaitu ni pemimpin. Leader, born leader, dilahirkan sebagai leader. Dia baca buku The Power. Itu di antaranya. Dia pemimpin, dia dominan. Yakin sekali pada diri sendiri. Tapi masalahnya dia yang nak buat keputusan. Ya, kalau ramai-ramai diskusi, dia akan membuat keputusan. Dominan, sangat-sangat dominan, powerful. Disebut sebagai choleric yang powerful. Bagus ni. Kalau jadi jendera perang, bagus sekali. Kalau menjadi pengikut, bagus sekali. Dia tak dilahir untuk jadi pengikut. Dia mau dia diikuti. Dia born leader. Itu adalah di antaranya. Jadi born leader ni, walaupun dia dominan, dia boleh ambil makanan yang karbohidrat itu rendah, tetapi dia boleh ambil protein tinggi. Yang ni agak mudah lah. Banyak dia boleh makan, daging semua dia boleh makan. Ya, sebab dia perlukan kepada sesuatu yang panas. Ya, itu di antaranya. Pemberani.
Ini dia tak jadi begini ya. Dia jadi tajam ni. Nipis lagi ni. Itu biasanya orang jadi panglima. Panglima best. Bagus. Kalau bendahara, penasihat AB. Kalau panglima O. Sebab dia pemberani. Berani mengambil resiko. Berani untuk mempertaruhkan sebuah harapan. Itu dia ya. Tapi penyakit dia apa? Dia selalu sakit pinggang. Leader sakit pinggang, kencing manis, jantung, itu memang dia. Ya. Nampak macam leader ya, tak apa, kelemahan tetap ada, lebih di sini, kurang di sini. Kemudian masalah dia ni ada masalah di usus, kolesterol, darah tinggi, ada gout. Ya, betul juga kadang-kadang ada kanser. Ini yang kita panggil dia sebagai born leader. Itu di antaranya. Apa yang tak boleh makan? Ini banyak daripada makanan laut. Ingat, sotong, cumi. Cumi tak boleh, kerang tak boleh. Kerang, shell tu tak boleh. Ya. Kemudian susu lembu tak boleh. Telur burung puyuh pun tak boleh. Kemudian keju, yogurt pun tak boleh. Dia boleh ambil ais krim pun tak boleh. Kacang tanah, gajus, jagung, minyak kelapa, kentang, ini semua dia tak boleh. Ya, dia tak boleh ambil kuaci. Jamur, jamur ni kulat. Kalau ambil sakit sendi Lepas tu brokoli pun tak boleh. Patut brokoli baguslah hijau ya, tapi dia tak boleh ya untuk jenis. Mentimun, begitu juga dengan kentang, limau mandarin. Limau mandarin tak boleh ya rupanya ya. Untuk yang ada grup O ini, anggur hitam boleh, anggur yang hijau tu tak boleh. Kemudian kicap pun tak boleh. Jadi oleh sebab itu, begitu juga dengan kopi, harus ambil kopi radik saja. Itu di antaranya. Baik. Di sini adalah kita lihat bahawa orang yang ada, yang dikategorikan di dalam darah O ini sebagai born leader ini, sebagai pemimpin ini, sebagai pembuat keputusan ini, ya, kalau meeting-meeting dia juga yang akan membuat keputusan, ya, dan sebagainya. Dia kelemahannya itu juga kita tengok, dia akan ada darah tinggi, ada kolesterol, dia ada masalah di arteri, ketersembatan, arteriosklerosis. Be careful, hati-hati ya. Jadi itulah yang Pak Haji nak sebutkan. Jadi baik, daripada itu mari kita tengok sedikit, kita ulang kaji sedikit tentang karakter. Nak tengok saja ya. Baik, tiba-tiba satu orang yang kita kata melankoli, yang perfectionist, nikah dengan orang yang ada flekmatik yang damai. Bagaimana rasanya? Ya Allah ya Rabbi, subhanallah. Yang melankoli ni dia nak perfect, yang flekmatik ni dia damai-damai. Jadi ya Allah, itu sebagainya. Yang melankoli itu sudah tunggu di atas mobil nak pergi ke pasar. Isteri dia yang si suami yang flekmatik duduk lagi minum kopi terdamai-damai. Itu akan berlaku. Tapi macam mana kalau kolerik O, darah O, sama-sama api ni, kahwin sama-sama mereka, berperang setiap hari lah. Tetapi O sama O, sebab dua-dua born leader, dua-dua nak membuat keputusan. Bayang bagaimana, Masya Allah ya. Tetapi tapi tidak mengapa, O dengan O ni dia akan bergaduh setiap hari, tapi setahun sekali anaknya keluar. Jadi jangan risau ya, apapun mereka boleh untuk mengimbangkan. Yang kedua, di sini ada faktor ilmu pengetahuan ya. Sebagai seorang isteri, dia tak bolehlah tinggi suara dengan suami walaupun dia O, walaupun dia AB, intelijen, dia pintar, dia kerja bagus, suaminya kerja biasa-biasa saja, dia tak boleh angkat suara. Itu ilmu.
ilmu itu yang mana lebih kuat mempengaruhi, ilmu ataupun keadaan darah manusia itu? Dia ini dibawa oleh sikap darahnya atau sikap ilmunya, maka keputusannya ilmu itu akan mengubah segalanya. Orang yang marah dia jadi sabar. Orang yang berani bertambah berani. Orang yang penakut menjadi berani dengan ilmu. Jadi oleh sebab itu, maka faktor-faktor yang Pak Haji nak sebut ni, faktor ilmu harus mengimbangi. Ya, harus kita imbang. Baik. Macam mana pula? Kalau flat mati, kahwin sama-sama flat mati. Macam mana rumahnya boleh kita bayangkan. Masya Allah, ya. Masya Allah. Tapi macam mana kalau orang yang sanguin dia kahwin dengan kolerik? Kahwin dengan AB. Allah, Masya Allah, Masya Allah. AB tu dia boleh menyesuaikan dengan semua pasangannya sebab dia menggembirakan, tapi dia yang derita. Dalam hati kecilnya derita, marah juga dia dekat suaminya, tapi menggembirakan di depan mata. Yang ni kita tidak mahu. Kita tak mahu di depan mata kita orang itu dia jadi seperti kucing, tapi sebenarnya dalam dirinya itu harimau. Ya, jadi oleh sebab itu maka kita kena begini. Hidup kita ini, Pak Haji nak pesan, kita kena respect orang. Respect masa dia, respect dia punya, orang kata hobi dia. Kalau kita tengok suami kita, isteri kita sedang membaca, kerana hobi dia suka membaca, kita respect dia, kita tak boleh ganggu dia. Berikan dia membaca. Ada setengah yang suka membaca, baca, kita pula tak suka baca. Jadi oleh sebab itu bila kita tak respect, ini yang jadi permasalahan dalam rumah tangga. Jadi itulah di antaranya. Cerita pasal karakter-karakter ini, ya, kesemuanya yang Pak Haji sebutkan ini, tidak ada yang orang kata perbezaan pandangan tidak semestinya ada yang salah. Tidak semestinya ada yang salah. Semua ada kebaikan, semua ada kelebihan. Allah bagi sifat-sifat ini, di belakang sifat itu kalau sudah ada ilmu, maka dia jadi excellent. Ilmu apa tu? Islam. Kalau ada agama. Sahabat-sahabat Rasulullah SAW pun dulu diceritakan berbagai-bagai daripada karakter yang berbagai. Tapi bila mereka sudah menerima ilmu Islam, menerima Islam, mereka ahli syurga. Mereka jadi ahli syurga. Jadi ilmu itu mesti ada ilmu nak. Tak boleh kosong saja hidup kita ini. Tidak boleh kita ini hanya berpandu kepada akal rasa. Rasa itu kadang-kadangnya tidak betul. Dia kena menilai berdasarkan kepada faktor ilmu. Jadi oleh sebab itu orang yang berilmu ni dipanggil ulama. Orang yang ulama ini orang yang berilmu. Jadi oleh sebab itu maka ingat, ya, dalam hidup kita ini kena menghormati ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi. Nabi sudah tak ada lagi. Zaman ni jangan ada orang mengaku jadi nabi pula, ya. La nabi ba'di. Rasul kata tidak ada nabi lagi selepas ini. Jangan sebut ini ada nabi lagi. Ya, ada yang mengaku macam-macam, ya, yang mengaku sebagainya. Jadi sebab itu kita kesemuanya semua di bawah syariat Nabi kita, Nabi yang terakhir, khataman nabiyyin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat itu namanya Islam. Islam itu yang Nabi tunjuk, ada kitab, ada hadis. Kalau kita ambil Al-Quran saja, kita tak ambil hadis, kita tak tahu nak laksanakan bagaimana. Aqimus solah, dirikanlah solat. Nak solat macam mana? Wa mimma razaqna, dan apa yang kami rezeki pada mereka, mereka akan, sebahagian mereka akan bagikan.
Infak, bagi zakat. Nak zakat macam mana? Nak kira macam mana? Mesti ada Nabi. Jadi hari ini orang itu dia sudah rasa dia pintar, kepintaran dia tinggi, dia kata tak perlu Nabi dah, pakai Al-Quran saja. Nama jamaah Al-Quran. Tak kiralah jemaah Al-Quran Malaysia kan sebagainya, jam ini tak boleh nak, ini ajaran yang tak betul, nanti bahaya kita besok di akhirat kita pulang. Masya Allah, dalam COVID-19 ini kita kena yakin sungguh-sungguh bahawa ini adalah merupakan muhasabah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Muhasabah. Yang tak solat, ya mari kita solat jadi manusia baru. Yang seorang yang tak suka mengkaji Islam, mari kita mula mengkaji, belajar sikit-sikit, ya, dengar nasihat. Jangan bila kita sebut pasal agama kita sudah tak sudi untuk mendengarnya. Nanti Rasulullah pun tak sudi untuk bertemu dengan kita. Itu di antaranya nasihat pagi. Okey, baik. Kita tengok lagi beberapa herba yang ada di depan ini. Okey, kita tengok delima, ya, delima. Buah delima ini kalau waktu putik, waktu masih muda, ya, kalau kita ambil, kita parut dia, kita asah dia gitu, air delima muda itu baik untuk ambayan, untuk orang yang ada buasir, hemorroid. Jadi oleh sebab itu kita ambil dia, kita asah dia, kita sapu di tempat yang keluar, dia mengecil. Ini kita ambil kulitnya yang muda, yang ada dekat kampung itu. Begitu orang ada kayak herpes, kulit delima juga. Begitu orang ada jerawat banyak tak mau hilang ni, itu juga yang kita gunakan. Jadi kita gunakan daripada ini. Sementara daripada jusnya ini, ubat darah tinggi, sangat bagus. Boleh juga digunakan untuk kolesterol. Kolesterol. Tapi ingat, jangan bagi pada orang darah rendah, jatuh. Ya, jatuh. Itu ada di antaranya. Dan dia juga anti kanser. Pokok delima ini, daripada akar dia sampai ke pucuknya, daunnya, semuanya sangat-sangat berguna. Kalau dulu Pak Haji masih ingat, ayah Pak Haji kalau orang ada penyakit kayak, ya, dia akan giling, hancurkan daun delima campur daun asam. Daun delima campur dengan daun asam. Daun melur tu pokok melati. Ya, daun melur itu digilingkan dan dibuat sapu untuk orang yang ada kayak herpes itu. Campurannya sama saja. Daun melur campur dengan daun asam Jawa dan dicampurkan dengan daun delima. Memang betul bagus sebagainya. Kalau gatal-gatal kulit juga kita menggunakan demikian. Adapun kulit delima ini, kalau ada kulit delima yang putih itu, kita buat untuk ubat kuruskan badan. Kulitnya jadi kering, dibuat serbuk, bubuk, dan dibuat untuk minuman seduh untuk orang nak kuruskan badan. Ya, jadi kalau kita ambil dia, apa yang akan berlaku? Dia suppress appetite kita. Jadi kita tak mau nak makan. Hilang selera makan. Sebab apa? Sebab dia ada hydroxycitric acid. Sama seperti garcinia. Seperti asam glugur, asam keping. Sama. Kesannya dia cepat untuk menguruskan badan. Itu dia punya buah buah delima ini, masya-Allah. Kalau tengok besar sekali ni. Ya, besar sekali. Ni dia beli di pasar ini. Ya, itu di antaranya yang pertama yang dapat kita lihat. Yang kedua, cuba kita tengok sini pokok bayam. Bayam khususnya untuk orang yang ada HB-nya itu rendah. Orang yang ada masalah tekanan darah rendah atau kurang darah. Dua ni, darah rendah satu, kurang darah satu, kita ambillah bayam. Bayam ada bayam yang warna hijau, ada bayam yang warna merah-merah separuh, ada bayam yang merah kesemua. Boleh kita gunakan.
Ada satu lagi bayam yang digunakan untuk tujuan pengobatan yang Pak Haji selalu guna, iaitu dipanggil Amaranthus spinosus. Pak Haji ulangi ya, Amaranthus spinosus. Bayam merah berduri. Yang ini paling cepat untuk cover masalah HB yang rendah. Kadar darah rendah, sangat cepat untuk cover. Jadi ada produknya yang dinamakan HB atau HB. Ini untuk masalah tekanan darah rendah. Ya, jadi oleh sebab itu maka bayam ini secara kesimpulannya ya, dia adalah untuk darah. Apatah lagi kalau kita tengok yang berwarna merah untuk darah. Ya, kita tengok bayam ini daunnya merah untuk darah. Kita tengok apa pun nanti tengok untuk darah. Baik. Begitu juga apabila kita ambil dia, ya kita ambil dia ini kalau boleh kita kukus. Itu lagi bagus. Daripada kita rebus, kita kukus. Ya, sangat-sangat bagus ya. Ini adalah yang kena ada di rumah kita sebagainya. Itu yang kedua, herba kita hari ini. Tetapi yang Pak Haji nak sebut ialah bayam merah berduri. Yang ini tidak ada berduri, tidak ada duri. Yang ada duri. Itu juga dibuat untuk ubat ketumbuhan. Kita gunakan yang itu. Jadi dalam produk kita HB capsule. Ada itu untuk darah. Baik. Apa sebenarnya yang ada di dalam bayam ini? Ferrum, zat besi. Zat besi. Bila kita sebut kata zat besi, orang yang ada thalassemia tak boleh ambil zat besi. Orang yang ada thalassemia, penyakit thalassemia ya, tahu ya, dia tak boleh ambil yang warna hijau. Macam yang Pak Haji sebut semalam. Ya. Pisang tak boleh bagi orang yang ada masalah ginjal. Bagus untuk jantung. Ya, begitu juga dengan yang hijau tak boleh bagi untuk orang yang ada thalassemia sebab dia sudah kelebihan zat besi yang hijau. Yang hijau itu kalau kita bagi dia, saya seorang kita bagi dia, kandungan zat besi itu makin bertambah. Jadi sebab itu kalau orang ada thalassemia, obatnya apa? Yang berwarna putih. Warna putih itu apa? Susu kambing. Dapatkan susu kambing segar tu, minum setiap hari. InsyaAllah sembuh dengan izin Allah. Cari yang segar tu, yang jual, ada jual tu, bagi minum pada pesakit thalassemia. Dan kalau dia agak dewasa, kita bekam. Bila kita bekam, dia mengeluarkan zat-zat besi yang berlebihan. Ya, zat besi itu perlu untuk kita, untuk pembinaan darah. Ferrum. Itu di antaranya ya. Kita harus tahu ada yang boleh ambil, ada yang tak boleh ambil. Ya, baik, seterusnya kita tengok yang sebelah ini, iaitu buah tin. Ini buah tin atau fig ya. Atau buah tin ini ada setengah kita panggil buah bidara. Ya, jadi buah bidara tu yang jenis kat kampung kita tu yang buah banyak kita tengok tu, bidara. Ya, ada orang kata sama lah tin dengan bidara Pak Haji. Ya, kalau kata sama lah. Tapi buah tin ini buah khusus kita tengok ni. Buah tin ini kalau kita tengok di dalamnya ada banyak biji. Biji ke halus sekali. Biji itu paling bagus untuk lawas. Lawas kencing dan lawas buaya besar. Orang sembelit banyak berikan buah tin. InsyaAllah lawas. Dia hidup balik mikroflora di dalam usus kita. Itu di antaranya. Sebab buah tin ini yang kedua, dia sifatnya manis. Dia bagi tenaga kepada kita. Jadi oleh sebab itu Pak Haji masukkan elemen buah tin ni kat sini, di dalam radio IQ ni, supaya kalau anak-anak ambil, orang tua ambil dia jadi sembelit. Salah satunya faktor yang Pak Haji selalu sebut, kalau makan herba sembelit tak jadi obat ya. Jadi dia harus ini ada buah tinnya. Jadi buah tin ini dia bukan hanya itu juga, tetapi dia memberikan gula buah. Gula buah ni gula untuk otak, untuk bahagian kepala, buah kepala, daun kepala, batang tubuh badan kita.
Akar ke bawah, pusar ke bawah, pinggang ke bawah. Buah manggis, kepala. Ya, mengkudu, kepala. Buah tin juga untuk bahagian kepala. Untuk ingat, bapa ibu sekalian, maaf. Ya, Pak Haji nak sebut dekat sini, jangan terasa hati. Kadang-kadang anak kita ni belajar tak boleh, tak fokus, tak percaya diri, malas ke sekolah. Ada dia panggil attention deficit disorder. Dia tak fokus, tengok. Dia tak bagi perhatian. Jangan marah kepada anak kita. Belajar tak boleh. Belajar sungguh tak boleh. Bila dia tak boleh, maka dia akan menjadikan anak itu ketinggalan dalam hidupnya. Kita semua orang menganggap bahawa anak itu adalah satu anugerah Allah, amanah Allah, satu investasi kita untuk masa depan. Bukan untuk kita saja, tapi investasi hidup anak tersebut mesti juga kita lihat. Banyak ibu bapa ambil insurans, asuransi untuk anak. Mengenangkan anak perlu belajar besok. Mau tak kalau Pak Haji bagikan satu tip membuat investasi, iaitu dengan memberikan radio IQ pada anak-anak. Dia jadi pintar, dia jadi kuat ingatan, dia tak mudah lupa. Dalam kajian yang telah kita buat kepada kelompok anak-anak yang malas ke sekolah, tak tahu, tak mau mendengar kata-kata guru, setelah kita berikan mereka jadi orang pintar, dapat nombor yang bagus. Kalau dulu nombor 1, 2, 3 daripada terakhir, kan 1, 2, 3 daripada bahagian hadapan. Guru pun terkejut. Dia jadi anak yang mudah dibentuk, mendengar cakap, tidak berantem, ada ini sebagainya. Tidak. Itu kesemuanya adalah faktor hormon. Jadi kalau kita nak anak kita itu pintar, anak kita itu mempunyai orang kata masa hadapan, jangan lupa radio IQ. Beri kepada mereka radio IQ. Kesihani mereka. Jangan marah mereka kenapa keputusannya sangat-sangat lemah. Marah kepada ibu dan ayah yang tak berikan radio IQ. Tubuh badan kita, kalau kita tak makan berhari-hari, kuat atau lemah? Pasti lemah. Otak kita pun begitu juga. Kalau tidak ada makanan khusus, bagi sesetengah kasus, tengah kes, dia tak kuat, dia lemah. Dia tak faham apa yang diajar oleh guru. Jadi radio IQ ni digunakan. Apa yang ada dalamnya? Buatin. Ya, supaya anak itu tidur awal pada waktu malam. Pertama. Yang kedua, di sini ada ginkgo biloba untuk otak. Di sini ada kismis untuk otak. Ada kurma untuk otak. Ada pegaga, centella asiatica untuk otak. Ada dia punya omega 3 untuk otak. DHA untuk otak. Jadi berapalah kita nak investkan untuk anak kita yang bakal besar ni. Beri ini, ambil pada setiap hari. Nanti selepas 3 hingga 6 bulan, ibu saksikan sendiri, bapa saksikan sendiri perubahan sikap mereka. Yang malas jadi rajin. Yang tak mau ke sekolah, nak ke sekolah. Yang tak mau buat homework, nak buat homework. Yang tak percaya diri, yang PD-nya percaya dirinya itu lemah, mau duduk di terpinggir-terpinggir saja, dia akan jadi lebih percaya diri. Ini yang saya sebutkan dalam semua produk-produk ini, yang paling terbaik yang perlu kita fikirkan, produk in futuristic. Orang yang mempunyai pemikiran in futuristic, dia nampak ke depan. Dia tak lihat. Dia baca sejarah untuk mencipta sejarah. Dia baca sejarah yang lepas untuk mencipta satu sejarah baru. Jadi begitulah kita. Jadi oleh sebab itu kita nak anak-anak kita ni pintar. Mau tak kalau anak-anak kita pintar? Mau tak kalau salah seorang daripada anak-anak kita ni boleh hafal Quran? Macam mana kalau 1, 2, 3, 4, 5 semua boleh hafal Quran? Bahagia tak? Bahagia. Mau tak kalau mereka jadi orang pintar? Bila mereka jadi orang pintar, mereka
tak masuk dalam golongan anak-anak yang orang kata macam anak-anak yang tidak ada pendidikan. Mereka tak masuk dalam kelompok anak-anak yang menghabiskan masa begitu saja bermalam-malam itu. Ya, mereka duduk di tepi tembok-tembok. Mereka tidak. Mereka orang yang akan ada disiplin. Walaupun darah mereka darah apa? Darah A, darah B, darah AB, darah O, darah B+. Tapi kalau bagi dengan radio IQ ini, dia jadi pintar, dia jadi disiplin, dia jadi orang yang ada pemikiran untuk lihat masa depan. Ini yang Pak Haji nak sampaikan, ya, Pak Haji nak sampaikan sungguh-sungguh. Kalau tak percaya, kalau tak percaya, kita cuba 3 hingga 5 atau 6 bulan. Lihatlah nanti dengan izin Allah. Tidak berlaku. Kalau kata tidak berlakulah Pak Haji sebutkan sini dengan hati Pak Haji sendiri. Mungkin ada orang kata, Pak Haji ni nak jual produknya Radio IQ. Kalaulah bapa ibu menilai Pak Haji kerana nak jual Radio IQ ni, tak usah beli. Rela Pak Haji produk ni orang tak beli. Tapi Pak Haji nak sebut banyak testimoni, terlalu banyak testimoni, ya, bahawa setelah mereka menggunakan produk ini begitu berkesan sekali. Begitu juga orang yang ada fibroid, malam-malam tak boleh tidur, orang yang ada fibroid ni, tapi ambil Radio IQ makin mengecil dah hilang. Sebab apa dia hilang? Sebab dia dapat deep sleeping, tidur awal. Itu adalah di antaranya fibroid, kista, kita bagi Radio IQ sebagainya. Begitu juga dengan orang yang usia lansia, yang sudah mula pikun, sudah mula lupa, ya, sudah ada masalah, ya, pelupa usia. Bagi Radio IQ, dia menguatkan balik bahan kimia, chemical yang ada di otak kita itu. Wallahu alam, kalau nak ditanya penelitian apa yang ada itu, cuma kita menggabungkan buah-buah itu sunnah Nabi SAW. Buah dalam Quran kita gabungkan, dan kita ketahui di tempat-tempat orang hafal Quran ni buah kismis diberi makan, maka kita gunakan itu saja. Bila kita gunakan itu, Masya Allah, hasilnya bagus sekali. Bapa ibu sekalian, dengarlah, kalau ada sedikit wang yang dapat kita sisihkan untuk masa depan anak kita, bismillah, itu yang terbaik. Kita ambil dia Radio IQ. Dan seterusnya juga ini pokok harta yang telah ditunjukkan tadilah, ya, bahawa dia juga untuk buasir, ya, buasir kita rebus, kita minum dan sebagainya. Baik. Satu lagi, ya, Pak Haji lupa sebut, ya, buah tin ni, iaitu tentang daun dia. Daun tin ni pun jangan kita buang. Dia ni juga pelawas. Ya, daun tin juga pelawas dan paling bagus untuk orang stroke buat teh. Orang stroke kita buat teh. Jadi berbagai herba yang kita keluarkan ini, dia akan menepati satu disiplin ilmu yang Pak Haji sebutkan. Tidak semua yang baik untuk seseorang untuk orang lain, dan tidak semuanya produk ataupun makanan yang pantang seseorang menjadi pantangan untuk orang lain. Jadi berartinya dalam list yang Pak Haji bagi tadi, tidak semestinya, ya, kalau ada orang sebut, Pak Haji, aku daripada jenis O, tapi aku boleh ambil saja sotong, kerang, ya, alhamdulillah, silakan. Tapi banyak orang O tak boleh ambil sotong, tak boleh ambil kerang. Ataupun ada orang kata, aku daripada AB, tapi aku boleh ambil daging kambing, aku boleh ambil, aku boleh ambil dan juga dia punya sebagainya. Ya, insya-Allah daging kambing tidak ada senarai. Yang ada senarai daging sapi, daging kerbau. Jadi orang AB boleh ambil daging kambing. Begitu juga dengan orang yang ada darah O, boleh ambil. Baik. Kalau di dalam sifat 4 unsur, tanah, air, api, angin, sifat panas itu ada pada darah orang yang ada A, B dan juga O. Ini sifat panas. Sifat dingin itu ada kepada A dan B.
Jadi oleh sebab itu, kalau yang panas, paling panas, sifat api. Yang kedua panas, AB, angin. Angin lah sikit. Yang kedua, peringkat dingin, tahap dingin, air. Air itu ialah A. Dan sifat tanah, sabar, itu ada pada B. Itu di antaranya. Kalau AB itu angin, O api. Ya. Kalau A air, B tanah. Itu sifat unsur itu. Baik. Tanah, air, api dan angin. Dalam tubuh badan kita ini, jasad kita ini ada 4 unsur. Pertama, memang kita asal daripada tanah. Sebab itu, ketika orang ambil abu daripada orang mati, dibuat analisa, didapati bahawa abu orang mati yang telah dibakar mengandungi mineral sama ada dalam tanah. Sama ada dalam tanah. Jadi berarti manusia asalnya daripada tanah. Berartinya tanah tu apa? Mineral. Kita perlu mineral. Kita perlukan kalsium. Kita perlukan magnesium. Kita perlukan kepada mineral fosforus. Kita perlukan mineral boron. Semua kita perlukan pada mineral ini. Baik. Mineral ini, bila dia duduk di atas bumi, berlaku hujan. Ya, hujan dan sebagainya. Bila hujan itu, maka sebahagian mineral itu sudah dibawa air. Dibawa pergi jauh. Jadi yang boleh mengambil mineral itu, yang mengikat mineral itu ialah tumbuh-tumbuhan. Jadi bila kita ambil tumbuh-tumbuhan itu, ternyata dia mengandungi mineral. Itu di antaranya. Air ada mineral. Tumbuh-tumbuhan ada mineral. Buah-buahan ada mineral. Itu. Yang kedua, yang disebut sebagai unsur tanah itu juga adalah vitamin. Vitamin ini dia tak boleh bekerja tanpa mineral. Mineral tak boleh bekerja tanpa vitamin. Misalnya mineral kalsium, dia nak vitamin D. Itu di antaranya. Dan antara mineral-mineral ini dia perlu gabungan. Misalnya kalsium, mesti ada magnesium. Dia ada gabungan-gabungan itu. Itu disebut sebagai komplit ada dalam tumbuh-tumbuhan. Dalam tumbuh-tumbuhan tidak ada yang kurang. Allah buat itu komplit. Persentasenya tidak perlu kita kurang lebih lagi. Semua sudah komplit. Cantik, indah pada penciptaan Allah itu. Itu namanya unsur tanah. Air berarti dalam tubuh badan kita ini perlukan air yang mencukupi. Air kosong, air mineral, air kosong itu bukan campur air teh, campur air kopi, bukan. Air kosong saja kena ada paling minimal 2 liter. Minum air. Kalau kekurangan air, stres. Minum air. Sebab darah yang kekurangan air, dia kental. Bila kental, kita ambil herba, tak berkesan. Sebab tu kadang-kadang orang tanya kepada Pak Haji, kenapa orang tua makan herba tak berkesan? Darahnya kental. Darahnya likat. Kenapa? Tak cukup air. Tak suka minum air. Itu yang kedua. Air. Ya, tanah, air, api. Api itu dialah tenaga. Tenaga sebenarnya dalam konsep tenaga, Pak Haji dah terangkan. Tenaga itu daripada cahaya matahari jatuh kepada daun ini. Dalam proses fotosintesis, ada klorofil, ada air, ada tanah sebagainya. Jadi di sini ada oksigen. Dia ini berlaku proses fotosintesis. Tenaga cahaya tadi disimpan di dalam tumbuh-tumbuhan. Jadi tenaga kimia. Tenaga kimia mungkin simpan pada buah. Ketika kita makan buah ini, kita dapat tenaga. Dulu Pak Haji dah sebut, kalau lomba lari di antara kuda dengan harimau, siapa menang? Kuda menang. Sebab kuda makan yang ada tenaga, iaitu tanam-tanaman. Harimau kalau tak makan tumbuh-tumbuhan, dia akan capek dan tak boleh berlari juga. Dia mungkin mati juga. Mana ada harimau makan rumput? Adakah harimau makan rumput? Ya, betul. Harimau tak makan rumput. Tapi harimau makan rusa, makan kuda.
kuda makan rumput. Jadi tenaga itu berpindah. Jadi sebab itu kalau kita tengok betul-betul harimau ketika dia makan kuda, dia akan ambil bahagian perut kuda. Sebab itu ada rumput. Anak-anaknya pun dibagikan di situ. Tapi daging-daging kuda itu pun sudah ada energinya daripada mana? Daripada tenaga kimia yang ada dalam tumbuh-tumbuhan. Tenaga. Yang kedua, maksud tenaga ini pembakaran. Metabolisme. Kalau tubuh badan kita ini pembakarannya tak bagus, metabolisme tubuh tak bagus, maka yang kita makan banyak tapi kurus. Dia tak mau besar, dia tak jadi daging, dia tak jadi tulang yang kuat. Sebab apa? Sebab metabolisme. Sebab itu ada unsur api dalam tubuh badan kita. Satu lagi ialah angin, iaitu mendapatkan oksigen yang cukup. Orang yang ada masalah COVID-19 ini tersengkal pernafasannya, sakit sekali pernafasannya, sakit. Jadi oleh sebab itu maka pernafasan itu penting. Hidup itu perlukan oksigen yang mencukupi. Ya. Ada orang mendefinisikan tentang hidup. Apa itu kehidupan? Kehidupan itu ialah berada. Dia kata kehidupan itu berada di antara nafas naik dan nafas turun sahaja. Itulah penafas, itulah hidup. Hidup kita ni di antara nafas naik dan nafas turun saja. Mati kita pun sama ada nafas naik atau nafas turun. Begitu. Tapi apa yang Pak Haji nak sebutkan ialah kita kena membina. Jangan putus asa, kerana Nabi SAW memberikan suatu kunci, suatu penawar yang sangat-sangat menjadi kekuatan pada kita. Apa dia? Likulli da'in dawa. Setiap penyakit ada ubat. Orang bertanya, Pak Haji, optimiskah? Yakin benarkah Pak Haji? Embun pagi spray dengan SJ2 itu menghilangkan daripada COVID-19. Pertanyaan itu ditanya pada siapa? Tanya pada orang awam, dia kata tak yakin. Tanya dekat doktor kata lagi tak yakin. Tanya dekat ahli sains, lagi tak yakin. Tapi kalau tanya kepada Pak Haji kata yakin 100% dengan izin Allah. Cuba kita lihat testimoni hari ini. Kita lihat. Nanti akan Pak Haji postkan testimoni hari ini. Menarik sekali. Testimoni yang menceritakan bagaimana seorang yang kena COVID-19. Kalaulah kita kena hari yang pertama sudah ada rasa flu, ada rasa sakit di tekak tu, kalau kita guna, baru saja kena, kita gunakan embun pagi spray dan SJ2, tidak lebih pada 3 hari sembuh dengan izin Allah. Tapi kalau dia sudah kena 1 minggu, memang lambat lah. Kalau sudah kena 14 hari, memang lambat sikit nak pulih. Tapi insya-Allah cepat tercover berbandingkan dengan yang lain. Cepat tercover. Jadi sebab itulah Pak Haji selalu ingatkan, kalaupun kita mengatakan kita masih lagi pandang sinis, masih lagi peratus kepercayaan yang tidak tinggi, tapi simpanlah di rumah. Ini embun pagi, simpanlah SJ, sapu jagat 2, simpanlah di rumah. Mana tahu suatu hari kita perlukan. Ketika kita perlukan itu, puas kita berlari, kita tak sempat nak cari. Masa itu sudah jalan-jalan telah ditutupi, kita sudah tak boleh nak hantar, pos sudah tak boleh hantar. Jadi begitu. Begitu juga minumlah kopi radik biar panas tubuh badan itu, imuniti kita meningkat. InsyaAllah Pak Haji doakan. Pak Haji doakan, sama-sama kita doakan. Semua kita mendoakan Allah bagikan keselamatan seluruh umat ini, insya-Allah. Tetapi kita kan ada ikhtiar. Ikhtiar kita apa? Itulah embun pagi spray dan SJ2. Bagi mereka yang mengikuti program Pak Haji, terima kasih banyak-banyak. Dan inilah saja yang boleh Pak Haji sampaikan, sebuah pengetahuan berhubung dengan herba, yang mana ini menjadi salah satu daripada panduan hidup kita bersama sekiranya kita diuji dengan pelbagai penyakit. Terima kasih semua.
InsyaAllah saksikan soal jawab di malam nanti. Bersama dengan soal jawab, ada banyak soalan yang ditanya di sini terus menerus tak habis-habis. Ya, terpaksa kita buat satu lagi slot 1 jam untuk menjawab. InsyaAllah bertemu lagi pada malam nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.